Tukar tak? Dia pecah. Dia tak boleh tukar sebelah ni. Kena beli dua biji. Kena beli dua-dua. Yang ni sebiji. Satu. Ini. Dua. Tiga. Empat kan? Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelah. Betul lah. Ini semua lah tukar. Sebab dia tak boleh beli sebiji. Sebiji sebiji. Ini dua. Ini dua. Satu set. Yang ni dia apa? Leper dia punya ni. Ini. Ha, betul lah. Ha. Tapi yang tu sebelah yang tu yang air tu ini. Bulat. Tu je kau sebelah ni yang pelik tu. Pelik. Dia ke dia silap masuk. Mana? Takut dia silap masuk ke dulu. Oh dulu. Yang sebelah ni betul eh? Oh, ya yeah, sini bulat lah. Sini bulat. Oh, dia sebelah leper. Ha, sebelah ni betul dah. Ha, pelik ah. Sebelah leper. Dia ada free ya. Ha. Bawa je tu. Ha? Pelik tu. Yang ni leper ke? Dua biji ni. Eh, pakai dia punya boleh? Tukar. Tukar semua. Bush semua tukar. Semua bush tukar. Harap okey lah.